Animasi ini adalah bab 10 subjek sejarah tingkatan 2 by otak kita. Di tebingan sungai Sarawak yang tenang, sejarawan bujang merenung ke arah UFO. Fikirannya meneroka lipatan sejarah, membayangkan zaman ketika Santubong, pada abad ke-7, merupakan sebuah pelabuhan perdagangan antarabangsa yang sibuk. Artifak seramik dari zaman dinasti Tiang dan Sang yang ditemui di sini menjadi bukti bisu hubungan dagang Sarawak dengan dunia luar, memperdagangkan hasil tempatan seperti kapur barus dan tanduk badak yang amat berharga. Pengaruh kerajaan Sriwijaya dan kemudiannya Majapahit meresap masuk, meninggalkan jejak warisan Hindu-Buddha sebelum kedatangan Islam. Jauh di utara, di kaki Gunung Kinabalu, ahli antropologi budaya, Dayang, meneliti koleksi artifak di sebuah pusat penyelidikan. Tumpuannya pada replika gendang gang sejenis moko yang ditemui di Pulau Banggi. Artifak ini adalah bukti kukuh hubungan perdagangan Sabah dengan Empayar Majapahit. Fikirannya juga tertumpu pada catatan lama tentang pelabuhan cupo di utara Sabah yang pernah mengeksport besi ke kerajaan Funan dan Champa. Dia sedar betapa dalamnya jalinan sejarah Sabah dengan kuasa-kuasa besar serantau termasuk Kesultanan Brunei dan Sulu. Dia dan Bujang telah berhubung, bersemangat untuk menggabungkan penemuan mereka. Pertemuan pertama Bujang dan Dayang berlangsung di Kuching, di tengah-tengah himpunan peta dan manuskrip. Bujang memulakan perbincangan dengan menerangkan struktur masyarakat di pedalaman Sarawak. Beliau menjelaskan bahawa sebelum pengaruh luar tiba, setiap komuniti mempunyai sistem pentadbiran autonomi mereka sendiri. Masyarakat Iban dipimpin oleh tuai rumah, kaum kayan menghormati kelunan maran, kaum kenyah patuh kepada peran lepo dan kaum kelabit dipimpin oleh lai rayai. Setiap pemimpin ini memastikan keharmonian dan kelangsungan hidup komuniti mereka. Namun, di sepanjang lembah sungai, Bujang menyambung sambil jarinya menelusuri aliran sungai di peta, situasinya lebih kompleks. Beliau menguraikan tentang kemunculan kerajaan-kerajaan awal seperti Sawaku, Samadong, Kalka dan Saribas yang berkembang maju kerana mengawal laluan perdagangan. Apabila Kesultanan Melayu Brunei meluaskan kuasanya pada abad ke-15, mereka tidak menjajah, sebaliknya mengintegrasikan pemimpin tempatan ke dalam sistem mereka dengan melantik mereka sebagai wakil raja yang bertanggungjawab mengutip cukai dan menjaga keamanan. Dayang mengambil giliran, berkongsi pengetahuannya tentang Sabah. Di kawasan pedalaman, struktur sosialnya mempunyai persamaan. Komuniti Kadazanusun dan Murut dipimpin oleh seorang ketua yang dihormati dikenali sebagai orang tua yang menyelesaikan pertikaian dan membuat keputusan Di samping itu wujud peranan penting pemimpin spiritual iaitu Bobohizan bagi kaum Kadazandusun dan Babalian bagi kaum Murut Mereka adalah penjaga adat dan ritual terutamanya yang berkaitan dengan semangat padi memastikan hasil tuayan yang baik dan keharmonian antara manusia dan alam Di pesisir pantai Sabah lanskap politiknya dibentuk oleh dua kesultanan agung, jelas dayang. Dia dan Bujang kini meneliti peta Sabah yang lebih terperinci. Pengaruh Kesultanan Brunei sangat ketara di pantai barat, manakala Kesultanan Sulu menguasai pantai timur. Kedua-dua Kesultanan melantik wakil untuk mentadbir wilayah mereka. Selain itu, wujud juga ketua bebas seperti Sharif Osman di Marudu yang merupakan pemerintah berdaulat di wilayah mereka sendiri mewujudkan satu mozaik pemerintahan yang dinamik dan pelbagai. Pengembaraan mereka diteruskan dengan menyusuri sebatang sungai di Sarawak. Mereka memerhatikan bagaimana sungai menjadi arteri kehidupan. Di tebingan sungai, mereka melihat masyarakat Melanau sedang memproses sagu, manakala di kawasan hulu, kaum Iban dan Bidayuh mengusahakan tanaman padi bukit dan sayur-sayuran. Perahu panjang hilir mudik membawa penumpang dan hasil dagangan membuktikan bahawa sejak dahulu lagi, sungai adalah nadi ekonomi, perhubungan dan penempatan bagi masyarakat Sarawak. Perjalanan mereka membawa mereka ke pesisir pantai timur Sabah. Di sini, Dayang memperkenalkan bujang kepada kehidupan masyarakat Bajau sama. Mereka bukan sekadar layan, tetapi adalah pelaut sejati. Sebahagian daripada mereka menghabiskan seluruh hidup di atas perahu tradisional yang dikenali sebagai lepa. Laut adalah sumber rezeki, kediaman dan identiti mereka. Kemahiran mereka mengutip hasil laut seperti gamat dan mutiara serta mengumpul sarang burung layang-layang di gua-gua pesisir pantai menjadikan mereka pedagang yang penting di rantau ini. Mereka tiba di Sarawak tepat pada masanya untuk Pesta Gawai Dayak. Di sebuah rumah panjang, mereka disambut dengan kemeriahan. Bujang menerangkan kepada Dayang tentang upacara miring sebuah ritual persembahan kepada petara Tuhan sebagai tanda kesyukuran atas hasil tuayan. Mata mereka terpukau dengan kehalusan tenunan pua kumbu yang sarat dengan motif simbolik dan ukiran burung kenyalang yang gagah, lambang kepahlawanan dan penjaga rumah panjang. Kembara mereka berakhir di Sabah semasa pesta keamatan. Dayang menceritakan legenda Huminodon, puteri anak Kinoingan, pencipta yang mengorbankan dirinya untuk menyelamatkan rakyatnya daripada kebuluran dan dari jasadnya tumbuhlah padi. Pesta ini adalah untuk menghormati semangat padinya, Bamba Ezon. Sambil menyaksikan tarian Sumazau yang gerakannya meniru seekor helang terbang, bujang dan dayang saling berpandangan dan tersenyum. Mereka kini faham, di sebalik perbezaan adat, Sarawak dan Sabah berkongsi satu jiwa yang sama, jiwa Borneo yang kaya, purba dan penuh warisan